Okay, Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum. Selamat tengah hari. Apa khabar semua? Alhamdulillah. Saya dapat persiaran. Okey, hari ini nak kongsi tentang bahaya minum kopi kepada ibu yang hamil. Okey, so uh, semua orang ya tak dinafikan memang kopi ni adalah beverage yang sangat ah um, bagi sayalah kan memang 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 uh, apa orang kata memang sentiasa diidam-idamkan. Kerana kita rasa kopi kopi ni dia wake, wake up lah kan. Aa, kalau kita minum tu kita rasa kita segar, mata pun terbuka. Kalau untuk saya bila nak bekerja ni memang kadang-kadang perlukan booster lah. Aa, so kopi ni memang mampu menenangkan fikiran sementara kita nak menghadap semua apa orang kata tugas dan tanggungjawab. Tetapi mm, apabila kita hamil kita kena fikirkan tentang uh, risiko mengambil kopi berlebihan. Okay, so I tahu ramai coffee lovers, coffee lovers ya kat luar. So I I was also one of the coffee lovers tapi uh, memikirkan tentang risiko dia jika pengambilan yang terlalu berlebihan. So kita rasa ibu kami perlu hadkan pengambilan kopi. Okay, so uh, that said dalam uh, dalam golongan apa dia dalam kumpulan beverage ni pun uh, so a lot of things mengandungi caffeine seperti coffee Uh, coklat dan juga teh. Uh, memang ada. Okey. So memang ada uh, kafein. So uh, apa risiko-risiko dia kepada ibu yang hamil. So, Sekejap lagi saya nak kongsi. So sementara itu saya masih lagi dalam misi untuk menyebarkan maklumat kepada semua ibu hamil uh, bahawa um, pemakanan ya yeah, pemakanan pemakanan yang betul uh, adalah amat perlu untuk memastikan kesihatan yang optimum sepanjang tempoh kehamilan. Jadi ibu hamil tak boleh neglect apa-apa saja yang berkaitan tentang kesihatan ibu dan bayi yang sedang dikandung. Okey, so saya kongsikan. Saya tak boleh nampak. Okay so saya ambil dari uh, apa ni uh, The Asian uh, Parents so ni memang satu blog yang khusus untuk parenting so saya suka baca jadi dekat sini dia tulis doktor tidak galakkan ibu mengandung minum kopi ia boleh jadi punca keguguran okay so jom kita go through lah benda ni so siapa yang tak suka kopi kan kopi is It's delicious uh, memang orang kata Allah berikan uh, apa ke turunkan biji kopi tu memang memang best sangat okey kita memang suka benda ni tapi kalau uh, perempuan hamil perlu uh, berhati-hati okay? supaya minum kopi secara kerap dan berlebihan ketika mengandung kandungan kafein yang tinggi dikatakan boleh menjejaskan perkembangan janin. So ramai yang tanya kenapa dan sebagainya. Kita tidak nak menakutkan sesiapa tetapi kita perlu tahu tentang hakikat. Okey, so apa saja perkara yang berlebihan pun memang tak boleh kan. So apa tak lagi benda-benda yang boleh mendatangkan risiko yang tinggi, okey. So jom kita mulakan hirup kopi. Okey, hirup air kopi panas memang cukup nikmat. Dan memberikan kesan yang menenangkan Tambah-tambah lagi di rumah ah, Jika kita memiliki pelbagai jenis jenam kopi yang enak dan sedap Namun adakah bahaya minum kopi ketika mengandung? Okay, so bayi dalam perut pun menendang tanda suka Bahkan minum kopi membangkitkan semangat untuk bekerja Dan menambah tenaga di waktu pagi dari mengantuk Okay, so bahaya minum kopi ketika mengandung Doktor minta kurangkan pengambilan ah, Okay, baik right. So menurut seorang doktor Benny Johan beliau mengatakan kandungan kafein yang terdapat dalam kopi boleh membahayakan kandungan sekiranya ibu minum kopi ketika mengandung dengan terlalu kerap. Okay. Ha. So ini doktor dah cakap. So kandungan kopi, eh, kafein ya eh, dalam kopi amat tinggi bahaya minum kopi ketika mengandung boleh membuatkan wanita hamil itu muntah dan mual dengan teruk. Oleh sebab itu pakar akan meminta ibu yang suka minum kopi ketika mengandung agar mengurangkan pengambilannya kepada satu cawan kopi sehari atau menjarakkan pengambilan kopi seperti seminggu sekali. Okey, so minggu <coughs> menurut doktor uh, ini lagi. Okey, pakar kesihatan tidak melarang ibu minum kopi ketika mengandung tetapi ia perlu dikurangkan sahaja seperti dua sudu serbuk kopi setiap kali bancuhan dengan se dengan tambahan sedikit pemanis. Uh, tambahan sedikit gula pemanis. Okay. Walau bagaimanapun teh dibolehkan kerana kandungan kafein dalam teh sedikit rendah berbanding kopi. Uh, asalkan ia tidak ber berlebih-lebihan sehingga menyebabkan penyakit lain yang wujud semasa wanita sedang hamil. Okay. Uh, kafein pun jika diambil berlebihan juga boleh memudaratkan. Okay. So bahaya minum kopi ketika hamil apakah risiko sekiranya minum kopi terlalu kerap. Uh, okay. So kita tengok dekat sini lah. Yang pertama ialah insomnia. Okey, insomnia bermaksud mula rasa tak boleh tidur. Ada saja benda yang berlega-lega di fikiran. Nah, ibu hamil tu dia perlu rehat. Jadi bila waktu rehat dia dia tak boleh uh, dia tak boleh tenang, dia tak boleh uh, orang kata lelap mata kan. Uh, jadi dia akan menjejaskan kualiti tidur dia. Okey. Kemudian gangguan pencernaan. Okey, kadang-kadang bila minum banyak sangat, uh, ia boleh mengganggu sistem pencernaan contohnya seperti sembelit nah okey kita kata uh, tak tak lawas dan sebagainya okey kemudian tekanan darah tinggi yang ketiga so bila minum kopi ketika mengandung anda yang sebelum ini tak ada tekanan darah tinggi pun tiba-tiba boleh dapat penyakit ini tambahan pula tengah mengandung senang nak dapat darah tinggi jadi cubalah kontrol okey kemudian migrain. okey migraine bila minum kopi ketika mengandung terlalu banyak ia boleh menyebabkan migraine atau Sakit kepala, uh, okey. Kemudian um, yang kelima ialah anemia. Okey, anemia ni saya dah pernah sentuh sebelum ni, uh, iaitu <coughs> ibu dia kurang uh, zat besi, jadi uh, darah dia kurang oksigen lah. Okey, menyebabkan komplikasi sepanjang hamil di mana ibu akan mengalami kurang zat besi. Okey, so ibu akan nampak pucat dan lemah ya, uh, dan tak bermaya. Okey, kemudian keguguran. Menurut kajian yang dilakukan oleh American, American Journal of Obstetrics and Gynecology mendapati bahawa wanita yang hamil mengambil 200 mg atau lebih berisiko berdepan keguguran dua kali ganda berbanding dengan wanita hamil yang tidak mengambil kafein. So technically not advisable lah ya yeah, not advisable. Dan akhir sekali ialah uh, risiko berlaku kecacatan kepada bayi. Uh, banyak kajian menunjukkan bahawa minum kopi ketika mengandung secara berlebihan kerana ia boleh menyebabkan uh, masalah kecacatan pada bayi yang dilahirkan, kemungkinan kelahiran pramatang dan risiko melahirkan anak yang punya berat kurang 2.5 kg. Okey, so akhirnya selain daripada dia apa uh, memudaratkan ibu jika diambil berlebihan, ia juga akan uh, orang kata berpotensi untuk mm, memberikan kecatat, kecacatan kepada bayi antaranya masalah kecacatan Uh, kelahiran pramatang dan risiko bayi kurang berat. Okay, uh, so inilah dia. Sebab Kalau dia ambil terlalu berlebihan, ia akan memberi, akan uh, orang kata uh, risiko atau berbahaya. Okay, so kesan kafein terhadap kandungan yang para ibu perlu tahu. Uh, so kita kena nak, nak tahu lah juga. Okay, so ni Dr Zaidi dia cakap, semua wanita mengandung sebenarnya tidak digalakkan minum air kopi ketika hamil. Namun, ia dibenarkan jika dia ambil dalam kuantiti yang sederhana. Hal ini uh, kerana kafein yang terdapat dalam air kopi boleh menjadi satu bahan perangsang dan diuretik. Uh, so diuretik ni ialah penyebab mudah rasa mahu kencing kerana pundi kencing cepat penuh. Okey kesan sebegini juga boleh meningkatkan tekanan darah, kadar degupan uh, jantung dan jika ibu kerap membawa air kecil akhirnya berlaku kekurangan cecair dalam badan serta menyebabkan dehydration. Uh, okey. So manakala kafein yang melintas masuk ke dalam uri boleh memberi kesan kepada corak tidur dan pergerakan bayi dalam rahim. Ini sekaligus menyebabkan janin akan terus terjaga. So kesianlah kat bayi tu kan. Okay, jadi untuk pengetahuan ibu, air kopi bukanlah satu-satunya sumber kafein. Minuman lain seperti coklat, teh, soda dan beberapa ubat yang dibeli di farmasi bagi melegakan masalah sakit kepala juga mengandungi kafein. Walau walau bagaimanapun masih belum ada kajian yang lebih sahih mengenai hal ini. Jadi, Dr. Zubaidi lebih suka menasihati pesakit agar mengelakkan pengambilan kefin ketika mereka sedang mengandung. Okay, so ini adalah artikel daripada uh, apa? uh, The Action Parent dan Dr. Zubaidi. So sebenarnya nak cakap bila kita ambil kafein, kita kata dia diuretic So selain daripada dia menyebabkan kita kerap hendak pergi buang air dan menyebabkan kekurangan cecair, uh, apa saja zat yang kita sedang makan, dia buang sekali. Okay, dia buang sekali uh, kafein, uh, ni. Caffeinate. So caffeinated drink ni. Jadi tak guna kita makan benda-benda yang bagus dan sihat sebab semua zat-zat tu mengalir sekali keluar. Uh, so itu sebab kita kalau boleh kurangkan ataupun elakkan Okay so kalau nak perlu ambil boleh tetapi dalam keadaan yang sangat moderate uh, lebih kurang se secawan sehari uh, sahaja. Okay sebab dia akan buat uh, apa kesan diuretik tu akan buat kita uh, nak uh, apa orang kata buang air kerap dan semua yang kita ambil tu zat-zat tu semua terbuang sekali. Uh, okay so itulah dia maksud dia kenapa uh, kopi ko kopi ni dalam jangka masa panjang jika dia ambil berlebihan dia akan memudaratkan okey so i think itu saja uh, perkongsian saya okey so just a simple one uh, right okey so so terjawablah kenapa kenapa orang tanya uh, kopi boleh makan minum ke ya eh, semasa semasa hamil so kopi is good kalau dia memang membantu kita segar untuk buat kerja kita stay aktif tetapi kita tak boleh ambil Berlebihan, so itu sangat perlu kena betul-betul uh, prihatin dan mungkin kita perlu uh, saling mengingati, uh, saling mengingati sebab uh, ada kesan kepada ibu dan juga kesan kepada bayi. Uh, okay, so itu nak nak sentuh tentang uh, bahaya minum kopi ketika hamil. Okay, so so bila bila dah jadi macam ni um, ramai yang tanya, so macam mana apa alternatif dia? apa alternatif dia so um a good beverage lah sebab kadang-kadang kita pun kita memang tahu kena minum air masak air putih tu kan memang kita kena minum banyak tapi kadang-kadang kita nak kita apa orang kata kita nak uh, bagi rasa tekak tu kan sedap sikit so apa benda yang kita boleh lalu okey so ada banyak benda ada banyak benda sekarang ni macam-macam minuman ada so minuman honey drink lah minuman yogurt minuman there's a lot of things shakes a lot there's a lot more Okay, there's a lot more. Sometimes you can just do your own uh, fresh juices, uh, kan? To uh, so semualah. lah. Okay, so uh, so boleh pertimbangkan supaya kita tidak uh, terlalu bergantung kepada kopi. Untuk uh, ibu hamil, nih, eh, untuk ibu hamil nutrisi yang diambil tu akan keluar sekali kerana kopi ialah uh, apa? Kafein bersifat diuretik dan dia mengalihkan keluar semua cecair dalam badan termasuk zat-zat yang ada. So kita tak naklah kita makan tu tapi zat tu tak dapat uh, untuk sel tetapi terpaksa dia bawa keluar. Uh, Sikit sebab bila kita ambil kopi kita cepat ataupun kerap nak buang air. Alright, so itu itu saja okay, untuk uh, yang ni. Jadi untuk meng, uh, orang kata sebagai supplement, uh, bukan supplement sebagai ganti, okay, sebagai ganti alternatif ya. Okay, boleh ambil uh, yogurt drinks, boleh ambil Uh, honey, you know, uh, a lot of things lah. Macam kadang-kadang uh, bubble tea tu semua tu pun boleh jugalah tapi taklah banyak sebab saya paling kuatir ialah kandungan kafein dan juga uh, apa tambahan gula. Tambahan, tambahan gula juga ibu ibu hamil tak perlu kan. Okay? Right, so kemudian buat fruit juice sendiri, uh, buat milkshake sendiri, buat yogurt drink sendiri, uh, buat... Uh, apa uh, selain daripada itu macam uh, apa serial serial base lah ya serial base uh, pun banyak juga boleh dinikmati okay so insyaallah so insyaallah memang uh, banyak je okay pilihan lain selain daripada kopi so itu untuk uh, sesi perkongsian hari ini okay kenapa minum kopi bahaya untuk ibu hamil jika dia ambil berlebihan right so so uh, sebelum saya berundur diri kita kongsi sedikit uh, okay so uh, yang terbaru daripada uh, pantang plus kita perkenalkan program fitness post birth untuk kembali langsing dan sihat selepas bersalin selepas kita dah lalu pantang ni okay so apa yang kita buat ialah kita uh, reka satu program one to one dengan coach uh, untuk ibu-ibu ha ibu yang selepas uh, dah bersalin ni ya, untuk mendapatkan uh, fitness program Ber, uh, mengikut keadaan ibu itu. Jika ibu itu, okay, dia bersalin seizes ataupun dia dia ada komplikasi semasa hamil dan sebagainya. Jadi, perkara itu perlu uh, diterangkan kepada fitness coach dan kita akan design uh, specific training program untuk keadaan ibu itu. Okay. Jika ibu itu menyusu juga, kita akan sediakan program yang uh, khusus untuk Ibu Menyusu, di samping memberikan meal plan dan memantau pemakanan Ibu. Okey, so kalau ada yang berminat, boleh, apa uh, ni, uh, contact dengan customer service. Right. So, itu yang pertama. Yang kedua adalah, okey, again, untuk uh, Ibu Menyusu ni, okey, so saya nak kongsi setakat 11 hari bulan, uh, 11 hari bulan Ogos ya, uh, dalam uh, apa paparan surat kabar menyatakan Uh, 57% ibu hamil dapat dos pertama dan 20% ibu hamil lengkap dua dos. Jadi 20% adalah uh, orang kata peratusan yang sangat rendah untuk ibu hamil. Jadi saya kat sini nak galakkan uh, sekarang uh, boleh walk in sahaja di mana-mana uh, orang kata PPV untuk mendapatkan sesi vaksin dan uh, update uh, update uh, My Sejahtera app tu kalau ingin dapatkan sesi temu janji. Tapi kalau boleh walk in, uh, saya nak pesan bawa semua dokumen yang berkaitan. Okey, antaranya ialah buku pink, uh, kad pengenalan dan juga surat recommendation doktor kalau ada. Alright, so kita tidak maulah kita walk in tu, kita tak tak boleh uh, harap ataupun expect uh, petugas PPV faham situasi kita. Now, uh, So uh, di di PPV ya eh, di PPV tu boleh request uh, nak wheelchair, you know, uh, nak apa special lane dan sebagainya untuk ibu hamil. Dan saya tak galakkan ibu hamil uh, datang bersendirian. So kalau boleh bawa lah uh, peneman sebab kita takut apa-apa terjadi kan. Okay, so yang penting sekarang ni ialah ibu hamil pergi dapatkan uh, vaksin. Okay, kerana uh, sekarang ini hanya 20% ibu hamil lengkap dua dos Uh, jumlah ini adalah sangat rendah. Okay, so ada uh, hanya 20% ibu hamil lengkap dua dos. Jadi saya nak minta kalau kita dalam komuniti yang sama apa orang kata rapat dengan ibu hamil boleh bantu untuk uh, apa orang kata mengingatkan Uh, saling minatkan ataupun saling menghulu bantuan mungkin ada kepayahan yang ibu hamil ni sedang lalu mungkin uh, ada masalah transportation atau sebagainya jadi uh, mari lah kita sama-sama memudahkan supaya ibu hamil ni dapat uh, melalui vaksin penuh uh, Okay, vaksin penuh so ni memang sangat crucial sebab kita tengok terlalu ramai kes-kes ibu hamil yang positif covid okay, dan dimasukkan ke hospital so apa yang berlaku kemungkinan Uh, di bedah, okey Anak tu uh, lahir awal, ya. Anak tu memang uh, bayi pramatang. Uh, so ada ibu yang tak survive, uh, ibu terpaksa pergi meninggalkan anak itu. Ada yang anak yang pergi, okey Dan ada yang kedua-dua pergi. Ada juga yang kedua-duanya selamat, okey So kita tak nak uh, hati kita sentiasa meruntun membaca semua berita-berita ini. Jadi marilah sama-sama kita berkongsi um, Uh, saling mengingati uh, Supaya ibu hamil um, Mendapatkan Vaksin Okay so uh, saya, saya doakan semu, semuanya ini Dipermudahkan Kerana kita Saya tak nak lagi Kita tak nak lagi kan Kita baca hanya 20% ibu hamil lengkap dos Dua tu uh, So it's, it's a very dangerous thing So we help each other Right so saya mohon uh, Untuk Mengingati Supaya um, semua ibu hamil dapat vaksin penuh. Jadi boleh walk in ke PPV dan boleh update dekat My Sejahtera app. Jangan lupa bawa dokumen ya. Jangan lupa bawa dokumen. Uh, okay. Right. So itu yang kedua dan ketiganya buat turun ibu e percuma di pantangplus.com. So kita ada ibu-ibu e -e yang boleh puan-puan um, download untuk uh, orang kata rujukan tambahan. Okay. So Antara pesanan dia. So I think itu sahaja untuk hari ini. So take care and stay safe. Kita jumpa lagi insya Allah. Uh, okay, jangan lupa uh, jika ya, sesi ini bermanfaat, mohon sebarkan kepada uh, kenalan puan-puan yang sedang hamil. Okay, untuk yang sedang hamil ni, okay. So a lot of things I have to remind. Pertama ialah tentang uh, menjaga kesihatan. Kedua ialah tentang vaksinasi. Dan yang ketiga adalah tentang pemakanan yang betul. Alright, so saya doakan semua urusan semua, semua ya, semua ibu hamil semua di luar sana dipermudahkan dan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.